Hello guys, poikubang ni gatan video apa yang kita bay? Ni ang dah nak kata ni jenglah furi pagau video. Prefer lama ni fry di luar. Ni nak prefer berku bayar ni fry benuhunu mende. Habis jenis se, nak prefer? Dah lama sade. Nak prefer berpagau. Biar nanti beri mana, nentang mana permain nasi, share kalam nasi. Biar jadang ni park ni bayherani view. Jadang ni sijo. Iko sijo ko pon nanti jadang. Park ni muka jadang. Jauhlah puri park. Lebih nak kateo. Suplai di mana sangat jauh saja. Saya get pass tiket lanangku. Sangat jauh. Nasirang tiket dah. Jadi ni kita. Sejauh puri park ni. Ia semai nak get. Jauh semai nak dan ini versi tu. Tahu. Satu hari dinde. Bersih lagi first. Gerda ni kiri bang sinso mana dah baik. Ni biasa kalau puri pagar gerda ni sahaja hindu. Ini on time kesal saya dewi. Agar ni kiri cepat sinso mana dah baik. Ni biasa kalau puri pagar. Entah mana kasih jahkan inti kasih ni. Inti lama sahkan. Wow, fantastic! Ya, tubja. Ini Dongfang. Jadi tinggal beres naza ya. Sebut somai na. Continue masih aye, beres aye. Dihaye. Genda malis ber. Berapa iwan perempuan? Berkap nazar ini. Ini dia musuka. Berapa upinor perempuan ini musuka? Hei, muzangai saya jantin deh. Siapa siapa sih kan jaga? Cakan chicken. Hai pun dia bela. So tasian dalam tu tu puni nampi nampu. Lomba saya kaya. Mereka telah jangan. Kali jangan jaga. Saya sungguh jadi mikro. Di dalam dunia jadi. Jangan mu. Perkap nazar ini bintang ini suka. Ini bintang ini jadi mikro di dalam dunia. Biar saya Samsung beralar pada tipu jangan mana ya? Hai, benda rumah ni musuka biar saya berbincang ni semua ni. Orang ada yang jauh di London deh. Saya ni pura ini bersih, pura ini hagan. Ramang barfi yang kau biang, second time juga, yang kau ini ya. Si gajan dalam nuah, ni kau ini kau ini jaya kau, ini kau ini baik. Beran yang nanti, agaklah budi bangsu mana nuah kau, tak bangsu ni semua mana juga. Wah, saya rasa
bangsirannya nih jaya kena ini juga sih. Foto kembali punya, video mana nih punya bangsirannya. Wah, put menang dulu. Ya, gue gak baik di sana, gak nih. Oh, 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 oh. Islam muzang zaga nasa nak menang. Sebut muzang. Ya, biar aku kado lah, kayak. Korin ni bagi siapa ini nang baik, guardian baik ini nang deh. Sebut macam, setting ber. Jadi season apa yang berapa kali ni season? Delhi apa berapa ni? Kali berapa season? Online berapa kali nang? Kena nang deh. Jera boleh nanti deh, nanti baru aku kahwin naga. Ini baru aku sahaja yang tak kasih ya, hai. Ini baru aku sih bidang nanti baik. Ini aku bisa dongkang. Semoga ternunga ini ground ah dikenane Gura Sob Delia Delia Delia. Wow. Ini ganda mali. Function Delia are ganda mali. Teh function Delia are ganda mali berko numungan. Kay hadeng. Bunyi kiri dersin, angin udah pun ngejar oh, lagi para. Hei, dulu kau zaga zung angin sopir pun baik. Di sini kali, ini di langgang zaga. Fotma, Fotma, Jacinta,
लोगोफोर थांनोसै गोबां सम बेरायबाय नायथिंबाय जोबोर मोजां नाबाय फैनानै जियाव खेबनै जाबाय बेयाव फैनाया ओंखारबाय लोगोफोर थांनोसै जेब्ला नेक्स्ट भिडिअ लोगो मोनसिगोन बाय बाय. बेफोराव जिरायनो हागोन जिरायग्रा जायगा दं. गासिबो अन्थाइखौनो रोजोबहोनानै दोनदों साजायदों अन्थाइजों बे थाखोसिरि. नैया हाफोरा गेटखौ मोनफा मोनबाय दाबाव साजायदों उनथिंबो गोजोन्थों बाय बाय लाबाय. बिनिफ्राय बियो नैबे सुक्लाय दैमा बे हटेल मोनगोन बेयाव जिरायनानै साहा लोंनो हागोन जिरायनो हागोन. बेयो नै सुख गेट दालां सुक्लाय दैमानि साजों बे दालां गोजौ बेनिफ्राय फैनो हागोन आरो बेयाव एन्ट्रि जानो हागोन.